Apa itu megapiksel CCTV kamera? Megapiksel ialah gabungan beribu piksel dijadikan satu bentuk imej. Megapiksel juga boleh jadi perbezaan besar kepada kesan per sistem CCTV. Sebab megapiksel yang besar boleh membawakan skrin yang lebih jelas. Megapiksel yang popular di pasaran ialah 2 megapiksel, 4 megapiksel dan 8 megapiksel. Lebih tinggi megapiksel CCTV kamera, lebih tinggi storage perlu disediakan. Akhirnya, saya tunjukkan apa perbezaan ketiga-tiga megapiksel image quality ini, sila bandingkan. Nak info lebih lanjut, jangan lupa like, share dan komen video Sesko.